بسم الله الرحمن الرحيم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم، إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إتيم yang saya hormati penerbit pancangan Hayya Bil Arabiyyah, Puan Mona Jasmah. Seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rusdi alias bersama dengan dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusro, akan mengendalikan sesi Hayya Bil Arabiyyah insya-Allah. Diharapkan tuan-tuan dan puan-puan dapat mendengar dengan teliti dan mengulang sebut perkataan yang diberikan tanpa menulisnya. Kemahiran yang saya akan tekankan untuk sesi ini ialah kemahiran mendengar dan menyebutnya dengan betul. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah daripada perbuatan yang telah berlaku, iaitu ja'a. Maknanya, ia telah datang. Perkataan ini akan berubah sekiranya saya telah datang. Kita akan sebut jitu. Ana jitu. Kalau awak lelaki telah datang, ia akan bertukar jita. Anta jita. Maknanya awak lelaki telah datang. Ia akan bertukar kepada ji. Ya, sekiranya kita bercakap dengan engkau ataupun awak perempuan. Anti ji. Engkau perempuan telah datang. Kemudian saya akan menggunakan perkataan jitu, jita, jiti. Ya, daripada soalan yang berbunyi min aina. Ma makna min aina? Dari manakah? Dari manakah? Min aina. Naam, saya bertanya kepada Kamal, min aina jita? Ma makna jita? Engkau telah datang. Sebab saya bertanya kepada Kamal, seorang lelaki, engkau telah datang. Naam ya Kamal, min aina jita? Jitu min al-masjid. Naam, jitu min al-masjid. Ma makna min? Min daripada. Daripada. Maratan ukhra ya Kamal, jita? Jitu min al-masjid. Naam. Ya Yusra, min aina jiti? Jitu min al-mat'am. Min al-mat'am. Naam. Ma makna al-mat'am? Restaurant. Restaurant. Naam. Maratan ukhra, ya Yusra, min aina jiti? Jitu min al-mat'am. Min al-mat'am. Tak banyak eh? Min al-mat'am. Naam. Soalan saya yang kedua ialah ma'a man. Ma makna ma'a man? Bersama siapa? Bersama siapakah? Okey, soalannya ma'a man. Jadi saya tanya kepada Kamal, ma'a man jita? Jita. Ma makna jita ya Kamal? Engkau telah datang. Naam. Ma'a man jita huna? Ma makna huna? Ke sini. Sini. Ke sini. Naam. Ana as'aluka ya Kamal, ma'a man jita huna? Ya Kamal. Jitu huna ma'a zumala'i. Ma makna ma'a? Bersama. Zumala'i? Zumala'i. Ma makna? Rakan-rakan saya. Rakan-rakan saya. Naam. أنا أسألك مرة أخرى يا كمال، مع من جئت هنا يا كمال؟ جئت هنا مع
زملائي. مع زملائي. نعم، أسألك يا يسرى، مع من جئت؟ سأتanya kepada يسرى، perempuan جئت. نعم، هنا ما معنى هنا يا يسرى؟ كثير. نعم، أسألك يا يسرى، مع من جئت هنا يا يسرى؟ جئت هنا مع أمي. ما معنى مع أمي؟ bersama ibu saya. نعم، مرة أخرى، مع من جئت هنا يا يسرى؟ جئت هنا مع أمي. نعم، kemudian saya menggunakan perkataan kam. ما معنى kam؟ berapakah. Berapakah. Kam maratan. Berapa kalikah. Naam. Kam maratan. Berapa kalikah. Maratan. Naam. Jikta. Ma makna jikta? Engkau telah datang. Huna? Kemari. Kesini. Kesini. Naam. As'aluka ya Kamal. Kam maratan jikta huna. Ya Kamal. Jiktu huna. Maratain. Maratain. ما معنى مرتين؟ دو كالي. أسألك مرة أخرى يا كمال، كم مرة جئت هنا يا كمال؟ جئت هنا مرتين. نعم، وأنت يا يسرى، كم مرة جئت هنا؟ جئت هنا 3 مرات. ما معنى 3 مرات؟ 3 كالي. 3 كالي. نعم، مرة أخرى يا يسرى، وأنت يا يسرى، كم مرة جئت هنا؟ جئت هنا 3 مرات. نعم، جيدة. نعم، kemudian saya menggunakan soalan daripada perkataan لماذا. ما معنى لماذا؟ kenapakah. Kenapakah. جئت ما معنى كمان؟ engkau telah datang. هنا ما معناه يا يسرى؟ كسيني. نعم، kenapa engkau telah datang ke sini. نعم، يا كمال، لماذا جئت هنا؟ جئت هنا لأداء الصلاة. لأداء الصلاة. ما معنى لي؟ untuk. أداء menunaikan الصلاة. صلاة. صلاة. نعم، untuk menunaikan صلاة. okay. أسألك مرة أخرى يا كمال، لماذا جئت هنا يا كمال؟ جئت هنا لأداء الصلاة. لأداء الصلاة. نعم، يا يسرى، لماذا جئت هنا؟ جئت هنا للغداء. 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 ما معنى الغداء؟ makan tengah hari. Makan tengah hari. نعم. مرةً أخرى. أسألك يا كمال. Saya akan bertanya kepada Kamal semua soalan-soalan yang telah ditanyakan tadi. نعم. يا كمال، من أين جئت؟ جئت من المسجد. نعم. مع من جئت هنا يا كمال؟ جئت هنا مع زملائي. كم مرة؟ ما معنى كم مرة؟ برابو كاليكا. كم مرة جئت هنا يا كمال؟ جئت هنا مرتين. ما معنى مرتين؟ دو كالي. نعم، لماذا جئت هنا يا كمال؟ جئت هنا لأداء الصلاة. جيد. نعم، أسألك يا يسرى، من أين جئت يا يسرى؟ جئت من المطعم. جئت من المطعم. ما معنى مطعم؟ رستوران. نعم، مع من جئت هنا يا؟ جئت هنا مع أمي. ما معنى مع أمي؟ bersama ibu saya. نعم، يا يسرى، كم مرة جئت هنا؟ جئت هنا 3 مرات. ما معنى جئت؟ هنا. ثلاث مرات. 3 كالي. نعم، يا يسرى، لماذا جئت هنا؟ جئت هنا للغداء. للغداء. ما معنى الغداء؟ مكان تنهاري. مكان تنهاري.
انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب البساطة. يوم